إنك أنت العليم الحكيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أما بعد الحمد لله جماعة لكسيه الله ينسي مليكا Kita الشكر kehadiran Allah Subhanahu wa taala memberikan keizinannya kepada kita untuk kita berhimpun bagi melaksanakan kewajipan kita pada Jumaat pada hari ini insya-Allah. Izinkan saya dalam waktu yang amat pendek ini mengajak para jamaah kita meneruskan tadabbur kita penghayatan kita pada surah yang barusan kita baca sebentar tadi surah al-kahfi kita akan mula memasuki kisah yang kedua daripada empat kisah yang terdapat dalam surah Al-Kahfi. Kisah yang kedua bermula dari ayat 32 membawa kepada ayat 43 nanti. Kisah berkenaan dengan betapa pentingnya sifat rendah diri sifat syukur kepada Allah di atas apa jua nikmat kurniaan Allah. Besi apa kecil atau besar, sedikit atau banyak. Ia adalah merupakan pemberian daripada Allah yang sewajibnya kita bersyukur. Yang mana akhirnya kita dapati bahawa Bersyukur bukanlah merupakan antara fadhail amal. Amal-amal fadilat lebih baik awak bersyukur. Tidak. Syukur adalah merupakan satu kewajipan. Kewajipan di atas apa jua yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kurniakan. Merujuk kepada permulaan kisah tentang dua orang lelaki yang salah seorang di antara mereka dikurniakan oleh Allah kemampuan, rezeki, nikmat yang lebih berbanding dengan seorang lagi. Yang mana kelebihan yang Allah berikan kepadanya akhirnya membawa kepada penyesalan ke atas dirinya. Dikeranakan beliau ini tidak bersyukur di atas kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Memulakan kisah ini di ayat 32 kalau kita merujuk surah al-kahfi ini Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim <coughs> wadrib lahum masal ar-rajulain Berikanlah kepada mereka wahai Muhammad Mereka yang dimaksudkan di sini adalah sama ada orang-orang ahli kitab yang memerintahkan kepada ataupun mencadangkan kepada orang-orang musyrikin Quraisy Makkah tanya kepada Muhammad sehingga turunlah surah Al-Kahfi ataupun orang-orang Quraisy itu sendiri Berikanlah kepada mereka satu contoh. Dua orang lelaki ja'alna li ahadihima jannatain. Yang kami adakan bagi salah seorang di antaranya dua buah kebun min a'nabin. Dua kebun anggur wa hafafnahuma binakhl dan kami kelilingi kebun-kebun itu dengan pohon-pohon nakal tamar ataupun kurma waja'alna bainahuma zar'a serta kami jadikan di antara keduanya jenis-jenis tanaman yang lain kebun yang dikelilingi dan dipenuhi dengan pohon-pohon kurma dan buah-buah anggur, pohon-pohon anggur dan beberapa jenis tanaman yang lain. Kiltal jannataini atat ukulaha. Kedua-dua kebun itu mengeluarkan hasilnya. Walam tazlim minhu syai'a. Dan tiada mengurangi sedikit pun dari hasilnya itu. Maknanya bukan setakat kebun tetapi kebun yang mendatangkan hasil. Setiap tanaman yang terdapat dalam kebun itu membuahkan hasil, mendatangkan income bagi tuan punya. Wafajarna khilalahuma nahara dan kami juga mengalirkan di antara keduanya sebatang sungai. Maknanya nak menjadikan kebun-kebun itu sentiasa subur Allah sediakan sebatang sungai bersebelahan dari kebun mereka itu. Maknanya tak payahlah mereka ni nak mengangkut air, nak menyediakan air, nak mengalirkan air daripada tempat yang jauh. Wakana lahu samar. Tuan kebun itu pula ada mempunyai harta yang lain selain daripada kebun-kebun itu. Sebahagian ulama menafsirkan termasuklah binatang-binatang haiwan-haiwan peliharaan. Faqala li sahibih. Lalu ia berkata kepada rakannya. Wahuwa yuhawiruh. Semasa ia berbincang dengannya. Ana aktharu min kamalau wa a'azzu nafara. Aku tengok ni. Sebenarnya aku rasa aku lebih banyak harta. Lebih kaya daripadamu dan lebih berpengaruh dengan pengikut-pengikutku yang ramai. So ini ayat 32, 33 dan 34. Kita post di sini dulu jamaah dirahmati Allah. Gambaran yang diberikan, pertamanya Allah perintahkan kepada Nabi kita, وَضْرِبْ لَهُمْ مَسَلَ الرَّجُلَيْنِ Ceritakan kepada mereka. Dua perumpamaan yang Allah subhanahu wa ta'ala firmankan dalam al-Quran tentang dua orang lelaki yang mana kedua-dua mereka ini dikurniakan oleh Allah satu dilebihkan oleh Allah kurnianya satu tak banyaklah hartanya kebun-kebunnya pun jadi gitu-gitu aja tapi yang satu lagi lebih Jamaah yang dirahmati Allah pertamanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada nabi kita وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا Ceritakanlah, sampaikanlah kepada mereka satu perumpamaan. Jemaah dirahmati Rahmati Allah, 6,000 ayat lebih, 114 surah, 30 juz Al-Quran ini. Tak ada satu ayat pun Nabi SAW tak sampaikan. Apa saja yang difirmankan Allah, disampaikan oleh Malaikat Jibril kepada Nabi SAW, Nabi kemudiannya menyampaikan kepada orang ramai. Yang mendengar, yang beriman ataupun yang ingkar. Tetapi apabila Allah subhanahu wa ta'ala firmankan dalam bentuk perintah kepada Nabi. Wadrib lahum masalah rajulain. Ceritakanlah, sampaikanlah, sebutkanlah. Ini bermakna konten daripada cerita itu yang sampai diperintahkan oleh Allah adalah penting. Yang biasa-biasa pun Allah bila wajibkan pun Nabi sampaikan, apatah lagi kalau Allah perintahkan Nabi sampaikan. Katakan, ceritakan. Bermakna apa yang disampaikan, apa yang perlu diceritakan, apa yang perlu diketahui oleh orang-orang lain ini sebenarnya adalah very important. Insyaallah jemaah dirahmati Allah. Kita akan melihat nanti di penghujung kisah ini macam disebutkan di awal tadi. Perumpamaan yang dibuat oleh Allah yang diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran tentang kisah dua orang lelaki yang mana tidak sama rezeki yang dikurniakan oleh Allah akhirnya membawa kepada pentingnya kita merendah diri pentingnya kita bersyukur di atas segala nikmat kurniaan Allah jangan bandingkan kita dengan orang lain bila kita melihat kita dengan orang lain pastinya kita akan melihat selalunya kita ini kurang daripada orang lain. Tapi yang paling mustahak adalah dalam kita melihat perbandingan itu, yang nak kita selalu amat amati adalah kita perlu hubung kaitkannya dengan Allah. Dia makhluk Allah, aku juga makhluk Allah. Allah nak kasih dia tiga. Allah nak kasih aku ni satu aja. Itu hak Allah. Sebab dia makhluk Allah, milik Allah. Aku juga makhluk Allah, milik Allah. Allah lebih tahu. Kalau Allah kasih dia tiga, itu lebih baik bagi dia. Allah kasih aku cuma satu, itu pun lebih baik bagi aku. Takut-takut. Allah kalau bagi aku tiga macam Allah bagi dia, aku ini tidak sedar. Aku ini tidak tahu bersyukur kepada Allah. Di situ yang perlu kita lihat betapa syukurnya kita perlu kita kembalikan kepada Allah Tuhan yang Maha mengetahui Tuhan yang Maha menentukan segala-galanya insyaallah para jemaah ini sebagai mukadimah kita akan go through kepada kisah ini dalam kesempatan-kesempatan yang akan datang dengan izin Allah wallahu taala a'lam bis-shawab wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh